Sukan lasak pacuan empat roda di Malaysia semakin mendapat tempat di hati peminat-peminat sukan tempatan. Kerap kali sukan ini dikatakan dimonopoli oleh golongan lelaki, namun terdapat juga segelintir peminat di kalangan wanita yang turut meminati sukan ini. Baru-baru ini, lokasi negeri Johor menjadi tuan rumah Cabaran Shimat 2015. Cabaran Shimat melibatkan penyertaan dari 7 negara iaitu tuan rumah sendiri dan 6 penyertaan di peringkat antarabangsa diterima iaitu Indonesia, Itali, Czech Republic, Sri Lanka dan juga Perancis. Peserta akan menjelajahi sejauh 380 km on-road dan off-road bermula dari Skudai sehinggalah menamatkan cabaran akhir di Keluang Johor. Di Malaysia, penglibatan kaum wanita dalam sukan lasak terutamanya dalam sukan pacuan empat roda adalah kecil berbanding lelaki. Dengan penganjuran cabaran Shimat ini diharapkan menjadi salah satu platform bagi menarik minat lebih ramai wanita menceburi sukan pacuan empat roda ini. Para peserta juga turut didedahkan dengan keindahan flora dan juga fauna di hutan hujan tropika dan penganjur berhasrat menjadikan Malaysia negara pertama menganjurkan sukan pacuan empat roda melibatkan kaum wanita sekaligus tersenarai dalam kalender sukan tahunan. Shimat banyak mengajar saya mengenai cara untuk mengendalikan kereta 4x4. Selain itu juga dapat memberi orang kata ketahanan mental, fizikal. Kalau diikutkan secara general, mungkin sukan 4x4 ni mungkin agak berbahaya kepada wanita. Bukan sahaja kepada wanita, malahan juga kepada kaum lelaki juga. Namun dengan adanya teknik-teknik yang betul dan juga dengan keselamatan alat-alat, saya rasa tidak ada masalah dan insya-Allah mungkin takkan ada sebarang risiko yang bahayalah. Saya sebenarnya minat aktiviti lasak. So dalam masa yang sama juga suami memberikan galakan dan sokongan padulah untuk saya mencuburi bidang ini juga. Dalam dunia 4x4 masih baru lagi lah. Start kami tahun 2013. Sekarang dalam 2 tahun lebih lah. So yesterday was our first SS, and we was try the car, and it was no race for us. So I think only training, good training for us. We are first time there. Bagi saya, first time dalam dunia 4-wheel ni bekerjasama dengan Yati, rasa diri ni bertuah. Sebab kita pada zero, sekarang ni dia rasa ilmu, dah loading 50%. Terima kasih Yati. Dia banyak ajar, nak on track. Dia marah pun saya tak kisah. Tapi dia yang marah tu cepat masuk. Kalau tak marah, tak tahu Allah alam lah. Sangkut lah tu. Alhamdulillah di Malaysia sendiri kita dah nampak dah pelibatan wanita-wanita dalam 4x4 ni sendiri dah semakin ramai dah disebabkan hasil sokongan rakan-rakan, keluarga, suami, abang, bapa. Sudah agak lama berkecimpung dalam dunia 4x4 ni. Saya beranggapan saya punya driver Naza, dia sangat cekap dan dia sangat cepat tangkap apa yang diperlukan. Contohnya arahan, winching, bila saya cakap masuk winch, masuk gear, semua dia boleh. Sangat cepat dan dia sangat cekap. Biarpun sukan ini dianggap berbahaya, ini bukan sebagai penanda aras bahawa wanita tidak mampu melakukan aktiviti ini. Lihat sendiri kepantasan dan kemahiran para peserta mengendalikan kenderaan pacuan empat roda. Biarpun ramai dari peserta adalah pertama kali memandu pacuan empat roda, mereka tetap memberikan saingan di antara satu sama lain. Shimat pada tahun ini bukan hanya sekadar menjadi pertandingan, malah lebih difokuskan kepada kerjasama di antara para peserta, khususnya wanita.